Di negara kita sekarang ada 3 jenis vaksin. Kita ada Sinovac, kita ada Pfizer dan AstraZeneca. Memang lumrah manusia, jika ada pilihan, kita akan pertimbangkan beberapa perkara. Kita akan pertimbangkan antara tiga vaksin ni, mana vaksin yang paling baik, dan juga kita akan pertimbangkan keadaan diri kita sendiri untuk pilih apakah vaksin yang paling baik untuk diri kita. Keadaan Malaysia sekarang sangat teruk. Jalan keluar daripada keadaan sekarang, kita perlu divaksinkan, sebab vaksin adalah cara yang paling efektif dan paling kos efektif untuk keluar daripada keadaan sekarang. Lumrah je, memang kalau ada kita 3 benda, kita nak buat pilihan, betul tak? Tetapi kita ni sebenarnya malas. Kita suka menonton tapi kita tak suka membaca. Kita suka tengok infografik tapi kita tak suka baca research material dia. Kalau kita tengok berita pun, kita akan tengok headline saja, kita akan baca 2-3 ayat pertama saja. Contohnya infografik macam ni. Kalau kita tengok infografik sekarang macam ni, kita tengok Sinovac dia punya efekasi dekat 50% je. Berbanding dengan vaksin-vaksin lain, efekasi dia mungkin lebih tinggi. Kalau kita tengok sekali imbas, kita mungkin tak suka, mungkin kita tak pilih vaksin Sinovac. Tambahan pula, ada banyak polisi-polisi negara. Contohnya Saudi Arabia kata nak pergi negara dia untuk buat haji atau umrah, kena ambil Pfizer atau AstraZeneca saja. Negara-negara lain pula, China pula kata kalau kau nak berniaga dengan aku, kau nak masuk negara aku, kau kena ambil vaksin made in China. Okey, negara Europe pula kata saya terima beberapa jenis vaksin saja, termasuk AstraZeneca. Tetapi kalau AstraZeneca tu buat dekat luar Europe, contohnya kalau buat dekat Thailand ke negara lain, kami tak boleh accept. Dalam video ni saya nak jelaskan beberapa perkara. Saya akan jelaskan secara ringkas apakah konsep vaksin. Kemudian saya akan jelaskan secara sangat mendalam apakah berbeza antara Sinovac, AstraZeneca dan Pfizer vaksin. Perkara ni adalah perkara yang paling susah. Isu pemilihan vaksin antara isu yang paling susah untuk saya buat video dan saya buat kajian. Jadi saya minta tolong siapa-siapa yang tengah tengok video ni, bagi pendapat anda. Apa pendapat anda tentang tiga-tiga vaksin ni? Mana satu yang lebih elok, Sinovac, Pfizer atau AstraZeneca? Perlu tak? Patutkah kita diberi peluang untuk pilih mana satu vaksin yang kita perlu ambil? Kalau anda sudah dapat 1 dos, tulis 1 dos. Dah dapat 2 dos, tulis 2 dos. Siapa-siapa yang dah ada appointment tapi tak pergi vaksin lagi, tulis dah ada appointment. Siapa-siapa yang tengah tunggu, masih menunggu untuk divaksinkan, sila tulis dalam komen masih menunggu appointment. Dan saya minta siapa-siapa yang belum buka hati, belum register lagi MySejahtera, yang mungkin tak setuju dengan vaksin, tak percaya dengan vaksin, tulis juga komen kenapa anda tak register, kenapa anda masih ragu-ragu tentang vaksin tersebut. Vaksin ni adalah satu sistem untuk perkenalkan badan kita apa rupa bentuk virus ni. Jadi bila virus tu menceroboh dalam badan kita, sistem pertahanan badan kita dah kenal dan mudah dilawan. Cara kita nak perkenalkan badan kita apa dia rupa bentuk virus, dia sama dengan serupa cara kita nak cari bakal menantu untuk anak kita, sama ada lelaki atau perempuan. Cara zaman dulu, kita nak cari bakal menantu kita, kita naik basikal pergi kampung sebelah, kita tengok perempuan atau lelaki itu betul, kita tengok keseluruhan dia. Itu cara lama. Kita tengok physically, kita tengok the whole person. Cara baru pula, cara malas sikit, kita ambil gambar anak kita, kita print, kita hantar dekat envelope gambar tu. Kau tengok, nak kenal anak aku, nak kenal anak dara aku, kau tengok gambar dia macam mana rupa bentuk anak aku. Zaman sekarang lagi bahaya, kita dah ada Facebook dengan Instagram, betul tak? Tak payah hantar gambar lagi, kita boleh post di dalam telefon tu, Facebook dengan Instagram. Dia bahaya sikit sebab benda yang besar nampak kecil, benda yang kedap-kedap boleh nampak licin. Okey, jadi cara yang paling malas pula, kita tak print gambar, kita tak upload pun. Kita ambil gambar, ambil file saja. Kita hantar orang yang kita nak perkenalkan anak kita tu dalam USB drive atau floppy drive. Kita kata kita hantar dekat orang kat rumah tu, kata ni gambar anakku dalam USB drive, dalam tu ada file. Engkau cocok dalam komputer engkau sendiri, engkau guna printer engkau sendiri, engkau cari dawat sendiri, engkau cari kertas sendiri, engkau print gambar anak dara aku atau anak lelaki aku, engkau boleh tengok sendiri. Itu cara paling moden. Okey. Jadi sekarang saya nak bandingkan dengan vaksin yang kita ada. Yang pertama adalah vaksin Sinovac. Vaksin Sinovac ni cara lama. Dia cara merisip macam cara zaman dulu. Apa dia akan buat? Dia akan ambil virus yang hidup.
dia akan bagi virus yang hidup ni di dalam makmal, makanan dan minuman, supaya virus ni jadi membiak, jadi gemuk-gemuk, dia akan multiply, dia akan membiak daripada 1 pergi 2, 2 pergi 4, 4 pergi 16, lepas tu pergi bermilion-milion, berbilion-bilion. Okey, banyak ramai virus tu. Virus yang ada dalam makmal tu dia kena jaga terkawal sikit kan, tak nak terkeluar, betul tak? Jadi virus tu kalau kita suntik dalam badan kita, kita sakit sebab virus tu virus yang alive, yang hidup. Jadi tak boleh kita perkenalkan badan kita dengan virus yang sihat dan walafiat. Jadi apa kita buat? Kita lemahkan virus tu. Kita akan bunuh virus tu. Cara kita buat, kita simbah virus tu dengan satu chemical. Chemical tu akan masuk dalam perut virus, dia akan padamkan sebahagian besar resepi tu. Jadi virus tu ada duri, ada S protein, ada envelope dia, tetapi resepi dia tak lengkap. Virus tersebut tak boleh nak membiak. Kita ambil virus tu, kita suntik badan kita. Badan kita dapat kenal pasti keseluruhan rupa bentuk virus. Tiga-tiga komponen tu ada. Badan kita akan lawan, akan buat immune system nak lawan virus tersebut. Yang tu cara paling lama. Cara kita buat vaksin paling lama. Kita dah guna cara ni lebih kurang dah 200 tahun. Masalah teknik ni, kita perlu membiakkan virus di dalam makmal. Dia ambil masa yang lama, ambil tempat yang banyak dan ambil tenaga buruh yang sangat banyak. Kebanyakan makmal-makmal yang besar untuk buat virus dalam dunia ni dia dekat China, dekat India. Sebab apa? Gaji buruh yang agak kecil berbandingkan negara-negara barat. Sama dengan telefon kita, kebanyakan telefon kita buat dekat negara-negara yang masih membangun sebab tenaga buruh masih murah. Itu cara Sinovac. Betul? Sekarang ni kita beralih pula pergi Pfizer. Pfizer ni dibuat oleh orang US, orang Amerika. Diorang ni dia cerdik tapi dia malas. Jadi apa dia buat? Dia tak nak membiarkan dalam makmal sebab banyak kerja, betul tak? Dia nak cari jalan yang sempo, jalan yang singkat. Apa dia buat? Dia ambil genetic code virus tu. Okey, apa dia buat? Dia potong resepi tu, dia padamkan resepi tu, tinggal resepi untuk buat duri saja. Sebab duri tu yang digunakan oleh virus untuk menceroboh. Jadi Pfizer ni dia suntik badan kita dengan satu resepi. Resepi tu akan masuk dalam badan kita. Badan kita akan guna resepi itu untuk buat S protein, buat duri macam buat durian tu supaya badan kita boleh kenal pasti apa rupa bentuk coronavirus 19. Betul? Pfizer akan bungkus resepi itu dengan pakai teknologi yang sangat canggih. Kita panggil dia lipid nanoparticle. Jadi dia ambil resepi yang pendek untuk buat coronavirus, dia bungkus. Dia sama dengan serupa dengan kek zaman sekarang. Dulu kek saja kan, sekarang ni ada aiskrim kek. Kita selaputkan kek tu dengan aiskrim. Jadi nak jaga tu payah sikit, betul tak? Dia banyak songel sikit, betul tak? Sama dengan Pfizer vaksin. Sebab cara dia orang bungkus resepi virus tu, dia perlukan peti sejuk yang negative 70 degrees. Jadi peti sejuk kat rumah kita yang simpan ikan tu tak boleh. Dia kena peti sejuk yang sangat canggih, yang boleh turunkan suhu tu negative 70 degrees. Jadi vaksin Pfizer ni agak sukar kita nak agihkan. Jadi kalau kita nak hantar vaksin tu dari bandar-bandar pergi luar bandar yang jauh-jauh agak payah. Sebab kita kena maintain dia punya cold chain dia. Kita kena maintain suhu dia bawah negative 70 degrees. Sekarang ni pula kita alihkan kita punya perhatian kepada AstraZeneca vaksin. Now, AstraZeneca vaksin ni dia agak pelik sikit. Dia orang putih yang England yang buat. Dia cara di luar dia nampak lain, dia dalam dia lain. Dia typical sama, matlamat dia sama. Dia nak hantar genetic code dalam badan kita supaya badan kita sendiri buat coronavirus punya spike protein tu untuk kenal pasti apa rupa bentuk virus. Pfizer dia bungkus pakai lipid nanoparticle, dia bungkus dengan aiskrim yang sejuk. AstraZeneca ni pula kata tak nak. Susah kalau bungkus dengan aiskrim sejuk, kena ada peti ais yang special, tak nak. Dia bungkus dalam virus yang lain. Saya nak bagi contoh mudah faham. Kita nak bagi hantaran kahwin, betul tak? Orang depan tu kata, engkau nak kahwin dengan anakku, aku nak kereta BMW. Engkau pula tak mampu nak bagi BMW, engkau ada basikal je. Jadi apa kau kena buat? Engkau pergi kereta, engkau pergi kereta potong BMW, engkau cari rangka BMW sahaja. Okey, dalam tu tak ada enjin, tak ada seat, tak ada bahan elektronik. Okey, engkau cuci sikit bangka tu bagi nampak cantik, polish sikit, engkau sumbat basikal yang kau nak bagi tu dalam kereta BMW tu. Lepas tu engkau tolak kereta tu sampai rumah orang tu. Orang tu happy lah, dapat kereta BMW. Tapi buka-buka tengok kereta tu kosong, ada basikal saja. Yang tu AstraZeneca. AstraZeneca dia nak hantar resepi tu tapi luar dia lain. Luar tu dia salut dengan virus yang lain.
Tetapi bila virus tu masuk dalam badan kita, dia keluarkan resepi itu masuk dalam badan kita akan buat S protein. Jadi badan kita akan kenal apa rupa bentuk coronavirus sebab badan kita dah buat S protein ataupun duri macam durian tersebut. Yang tu AstraZeneca. Saya nak summarize, saya nak buat kesimpulan. Dalam Malaysia ada 3 jenis vaksin, cara dia buat berlainan. Sinovac, Chinese made ataupun made in China, guna teknologi yang sangat lama yang kita dah guna selama 200 tahun, agak selamat. Dia guna whole virus, dia suntik badan kita dengan virus yang sepenuhnya, tetapi virus tu dah dimatikan atau dilemahkan supaya tidak boleh membiak dan menyebabkan kita penyakit. Pfizer dengan AstraZeneca guna teknik yang baru. Dia tak hantar virus, dia hantar genetic code sahaja untuk badan kita print sendiri. Badan kita buat sendiri S protein supaya sistem pertahanan antibody kita boleh kenal pasti apa rupa bentuk duri ataupun S protein dalam virus. Pfizer dia akan selaputkan dengan aiskrim yang sejuk hantar badan kita. Yang AstraZeneca pula dia selaputkan dengan virus yang lain. Ada vaksin yang nombor 4. Vaksin nombor 4 ni belum sampai dalam pasaran lagi. Dia buat S protein dekat makmal. Dia akan buat banyak-banyak S protein atau duri-durian dekat makmal. Lepas tu bila dia suntik, dia tak suntik resepi, dia tak suntik genetic code, dia tak suntik the whole virus, dia suntik protein, S protein saja. Yang tu tengah buat tak masuk dalam pasaran lagi. Jadi sekarang bila kita ada pilihan, banyak faktor-faktor yang kita ambil untuk buat pilihan apakah vaksin yang paling baik untuk kita, apakah vaksin yang kita perlu ambil. Antara dia efficacy of the vaccine, safety of the vaccine, ramai availability of the vaccine, ramai pula ambil faktor-faktor lain semasa buat keputusan. Contohnya, aku nak pergi umrah tahun depan, aku nak pergi haji tahun ni, tapi Saudi dia terima Pfizer dengan AstraZeneca saja. Jadi kalau kau ambil Sinovac, nanti Saudi kata engkau cocok orang Cina, engkau tak boleh masuk negara aku. Ada orang pula kata aku nak buat bisnes dekat US kata dia orang terima Pfizer vaksin saja. Ada orang pula kata aku ada company dekat Europe terima vaksin-vaksin yang diorang buat je. Lepas tu ada juga company-company Malaysia yang ada bisnes dekat China, nak pergi China. China pula kata kalau engkau tak vaksinkan dengan vaksin yang aku buat, engkau tak boleh masuk negara aku. Jadi peninglah kita, betul tak? Isu ni isu yang sangat sukar. Saya tak boleh bagi jawapan apakah vaksin yang paling sesuai untuk anda dan kena ambil sekarang. Saya tak boleh nak bagi jawapan, benda tu benda susah. Tapi saya nak jawab soalan tu dengan satu situasi yang berlainan. Saya nak tutup mata, korang tutup mata dan fikir. Engkau bayang sekarang ni, engkau duduk dalam kampung yang tengah banjir. Hujan lebat dah 7 hari tak berhenti-henti. Air dah naik, dah melempah dah sungai. Betul? Sungai, air dah melempah dari sungai, dah masuk dalam kampung, dah sampai parah dada dah. Okey, dekat rumah kita ada anak kecil-kecil, ada mak bapak. Jalan raya semua dah tenggelam. Kereta dengan motor-motor bike kita semua dah tenggelam. Masa pun dah sampai dekat-dekat malam. Kampung sebelah pun sama, diorang pun tengah hujan juga tapi diorang nak tolong. Jadi diorang buat apa? Diorang hantar sebanyak mungkin perahu, dia banyak hantar bot ataupun kapal-kapal atau feri nak selamat kita secara secepat yang mungkin. Ramai orang kata, okeylah, aku tengah terdesak sekarang ni, aku akan ambil apa-apa saja mode of transportation. My main priority now, priority saya yang pertama sekarang ni, bukan nak fikir jauh-jauh, aku nak selamatkan diri aku nak selamatkan kaum keluarga aku nak selamatkan masyarakat Malaysia dulu, saya nak selamatkan negara saya dulu, baru saya fikir benda-benda lain. Jadi saya akan ambil perahu ataupun bot ataupun feri ataupun kapal, mana-mana yang lalu dulu, saya akan naik, saya akan selamatkan badan saya dulu, pergi tempat yang selamat, baru saya fikir benda yang jangka panjang. Baru saya fikir pasal nak travel, baru saya nak fikir pasal haji umrah, baru saya nak fikir pasal buat bisnes. Ada orang pula kata tak nak. Saya tak nak perahu ni kecil. Aku nak naik speedboat terus. Aku nak selamatkan badan aku, tapi aku nak terus naik dalam speedboat supaya anakku, bini aku, anak-anak aku boleh pergi kampung yang berjauh, boleh pergi cari rumah yang lain terus. Aku nak pergi rumah kedua aku terus daripada rumah sekarang. Aku tak nak benda-benda yang sementara. Aku nak tunggu apa boat ataupun feri akan datang kemudian. Saya bimbang. Pendapat saya bimbang. Masa tengah tunggu tu mungkin kita terlambat. Kita tidak tahu berapa cepat paras air itu akan naik daripada dada kita sampai kat mulut tenggelam kita. Sampai boleh lemas badan kita, sampai boleh lemas kaum keluarga dan anak-anak kita. Jadi apa yang kita perlu buat? Saya minta sekali lagi supaya semua orang komen. Tanya anda, apa pendapat anda? Haruskah rakyat Malaysia diberi pilihan untuk pilih apa vaksin yang diorang nak?
Patutkah orang tu dah dapat temujanji untuk pergi vaksin, pergi tempat vaksin, tengok-tengok lah benda ni Pfizer, aku tak nak Pfizer, aku nak Sinovac, dia cancel. Patutkah orang tu pergi tempat tu, tengok lah Sinovac made in China, aku tak nak, aku nak yang US punya. Politician kat Malaysia semua ambil Pfizer, doktor kat Malaysia semua ambil Pfizer, diorang kata Pfizer lagi elok, aku tak nak Sinovac, aku cancel, aku balik. Adakah patutnya kita buat begitu? Tak ada jawapan betul, tak ada jawapan salah. Saya nak minta pendapat anda. Sekian, terima kasih.